Encik Aziz, guru penolong kanan pentadbiran untuk menyampaikan taklimat berkaitan pentaksiran berasaskan sekolah PBS. Dengan itu dipersilakan dan Cikgu Azwadi diberikan masa selama 15 minit untuk menyampaikan taklimat beliau. Dipersilakan. Yes. Terima kasih kepada pengacara majlis. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Raja berdaulat rakyat berilmu negeri sejahtera Perlis maju ke arah rakyat Perlis bermentaliti kelas pertama dalam tindakan Sehaluan menerajui kecemerlangan. Salam Perlis Lid Salam Malaysia Madani Hashtag Sri Indra Lid Hashtag Sri Indra Educator Hashtag Sri Indra Kid Hashtag Sri Indra The Champion Okay Pertama sekali saya minta maaf Okay kami terpas uh, Saya cuba laju kan Okey laju kan Talimat PBS Okey Talimat ni dimestikan Okey dibuat kepada ibu bapa ha, Jadi kami ambil lah apa ni ruang dan masa yang ada ni Untuk menerangkan sedikit saya Saya akan buat secara ringkas Supaya tuan-tuan dan perempuan faham Bagaimana penilaian dilakukan kepada anak-anak kita Okey Okey kita tidak lagi berteraskan kepada peperiksaan. Ha, Tuan-tuan dan perempuan kena ingat itulah. Tak ada peperiksaan lagi. Okey. Kita berteraskan kepada PBS. Okey. Maksud PBS kat sini. Satu pentaksiran yang bersifat holistik yang mampu menilai aspek kognitif, efektif dan psikomotor. Kognitif ni intelek Intelek ni berarti Apa yang dia belajar lah Okey Afaktif pula emosi dan rohani Emosi rohani ni kita buat psikometrik Dan psikomotor jasmani ni pula Daripada PAJSK Okey kalau tuan-tuan dan perempuan tengok Carta kat depan ni Dia ada dua pecahan Yang pertama sekali Dari segi akademik dan bukan akademik pecahan dia tu. Okey, ini yang kita nilai. Tak ada anak-anak, tuan dan perempuan. buat. Okey, ini pentaksiran pusat. Pentaksiran pusat ni kita tak terlibat. Ha, tak terlibat. Yang terlibat pun bagi sekolah rendah PAP ni. PAP ni sebenarnya untuk sekolah PPKI. Ha, nah no? ini jadi kita tak pakailah. Ni semua ni hanya sekolah menengah SPM, STEM, SVM, MPAK ha, Ni semua sekolah menengah So kita dah tak pakai ha, Jadi yang kita pakai PBD ha, Yang tentu ada perempuan dapat sleep tu Salah satunya, salah satu komponen dia Daripada PBS ni adalah PBD Okey, kita akan bagi dua kali dalam masa setahun iaitu tengah tahun dan juga akhir tahun. Okey. Lepas tu kita pergi pula kepada bukan akademik Ini pun diambil kira dalam PBS ni Ok Kita kena ubah kita punya main Sebelum ni kita duk anggap kata Pak Isa Pak Isa, Pak Isa macam mana anak aku ni nombor berapa ha, nah, Tapi tak Di dalam PBS ni Pengukuran anak tu Kita boleh katakan secara ringkas, cara orang kampung kata Kita nilai dia tu Holistik Mungkin dari segi orang kata ni kurang Tapi sini lebih Tak semesti sini lebih Sini dia kurang ah, Macam itulah Okey dia secara holistik Okey bukan akademik pula Dia termasuk dalam PAJSK Okey segak dan juga BMI 5 tahun hingga 9 tahun Bermula pada perang sekolah Sehinggalah dajah 3 Kita akan ambil BMI ni masuk dia Cikgu-cikgu kena ukur berat badan dan tinggi anak-anak masuk dalam sistem dia keluar BMI anak tu obes ke dah? tak tak obes ke ke macam saya ke tak cukup BMI BMI ha ni pun diambil kira dia ada dalam sistem kita bermula pada Jumaat ha, kemarin sehinggalah hari Khamis ni kita dah buat BMI 5 tahun dan juga segak ni ha, jadi tuan-tuan dan puan-puan bersedialah bagi anak praktis bagi turun badan Supaya BMI itu balance ha, nah. Lepas tu dalam PAJSK juga Dia ada sukan dan kurikulum Okey sukan dan kurikulum ni pada tahap dua lah Yang mana ada koko tu ha, Yang kami duduk sumai koko Sebenarnya koko ni kehadiran koko tu pun diambil kira ha, Ada setengah Dia stand by siap, -siap lah 12.40 oh. Dia stand by siap, siap di depan tu Lepas tu hilang Ha, jadi koko -ko ni penting punya tuan-tuan dan puan. Dia ni pelibatan ko akademik. Ha? Allah dia kelam pula dah. Okey, seterusnya extra kurikulum Okey, extra kurikulum ni maksud dia tuan-tuan dan puan, pelibatan anak di luar sekolah. Ha, dia buat gotong royong ke. Tuan-tuan dan puan boleh bagi tahu dekat cikgu. Kata dia ni ada buat gotong royong bersama masjid di sekolah. Itu pun ada markah tambahan untuk PAJSK dia. Ha, no? Ini yang terbaru saya pergi Taklimat dalam 2 minggu lepas okay? Dan akhir sekali PPSI Ini psikometrik Psikometrik ni Kita uji anak-anak Tuan-tuan dan perempuan Dajah 5 dan dajah 6 Inilah dia punya Psikometrik Uji dia punya ha, uh, Kecerungan Soalan-soalan dia pun Soalan-soalan yang Counseling ni ha, ni pun ada dia diambil kira jadi campur semua ni maka lahirlah PBS tu ha. jangan pandang pada PBD ni PBD ni untuk kognitif untuk apa yang dia belajar dalam kelas ha, nah? hok ni pun kira juga dan hok ni pun dia kira juga ko akademik dan ini untuk part 5 6 ha. so akan dapatlah result dia PBS Boleh faham? Ada anak nak tanya? Kalau dulu Pak Isa Betul? Ha, ada Pak Isa tengah tahun oh, uh, Ada Pak Isa akhir tahun Pakai yang tu je ha, Tapi lah tak secara holistik semua okay, Mungkin anak-anak Tuan-tuan dan perempuan Kognitif dia kurang Tapi mungkin Di hala PJSK ni Dia bagus ha, Itu kecenderungan Mungkin anak tuan-tuan dalam kognitif dia dapat 100 100 100 tapi mungkin dia pasif. Ada juga. jadi kat situ kita boleh kesan anak-anak ni. Bagaimana? Tapi kalau kita boleh dapat anak yang balance maksud dia sini pun kognitif dia cantik, PJSK pun cantik. Good. So balance. Faham? Faham tak? Dia belajar dekat rumah padu, Main sekolah, dia terlibat dengan perkembangan, dia aktif Macam puan cakap tadi lah, ada puan-puan yang cakap tadi Dengan apa, penyampaian awam, dia berani Tampil ke depan, semua tu masuk so balance Itu pun kita kira Okey nak? No? Boleh faham? Mungkin sebelum ni pakat duk kata PBD, PBD, PBD sebenarnya PBD ni salah satu komponen daripada PBS All ni semuanya adalah PBS ha, no? Pentaksiran ber, berasaskan sekolah Faham um, ah eh? semua macam macam confuse tu macam mana eh ya yeah. uh, assalamualaikum cikgu ya yeah. uh, mohamad ismail uh, anak dua apa, -apa tahu dua inovatif okey eh confirm inovatif ke ada adik tak apalah dua tak apa okey uh, dari segi pentaksiran ni macam saya pun orang akademik ni saya faham okay. untuk pentaksiran ni cuma saya nak tanya pemberat dia bila cikgu cakap holistik, dia adalah menyeluruh okay. akademik dan bukan akademik. Macam okay. setengah tempat, dia mungkin ambil 70% akademik, 30% bukan akademik. Okay. Dalam kes kita ni, adakah 50-50? 60-40 /50 ke? Okay. Lagu mana? Sebab kadang-kadang kita perlukan pemberat untuk nak okay. pentingkan hak mana kan? Macam okay. kadang-kadang mak bapak lah, dia kira hak subjek-subjek lah. Okey. Ah, nak main tak kemah apa semua ni buat apa dia kata kan. Faham. Okay. Jadi kalau cikgu boleh explain pasal pemberat dan macam mana benda ni nanti nak digunakan untuk masuk sekolah menengah hak hebat. Ya okey. Ha. Ah. Okey baik. MRSM kau gudu-gudulah kan. Ya ya baik. Macam MCKK pun tujuh sangat. Lagi pun tak perempuan. <laughs> okey. Okey. Untuk makluman semua. Terima kasih yang bertanya. Apa ni dia tanya pemberatan bagaimana dikira. Okey. Semuanya pemberatan tak ada. Pemberatan untuk macam dekat you dia ada 70% Pak Isa, 40% dia ada untuk buat apa? Orang panggil tesis tu semua lah, folio semua tu kan. Ha, tapi di di sekolah rendah ni tak ada pemerataan tu. Tu yang dia panggil holistik keseluruhan. Okey, mungkin anak cik TP6 PBD. Ha, tapi dia punya PJSK 10. Ha tu okeylah. Contoh dia. Ha, macam tu. Dia tak ada kata pemerataan 70 untuk paysa tu semua tu tak ada. Ha nah, dia faham nah. Pasal katalah ha, lah apa yang kami di memang tiada pemberatan. Dia nak macam sekolah rendah ni natural lah. Ha, berarti dia boleh dalam sisi akademik dan juga dia boleh dalam kok akademik. Ha, okey. Faham lah, Boleh lah, menjawab eh. Okey. Okey, saya teruskan lagi. Okey, saya sentuh ni. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Okey. Okey. Macam mana? Assalamualaikum. Ya, Assalamualaikum. Ah, saya nak tanya cikgu macam anak kita ada pelibatan di luar sekolah lah. Okey. Yang program sekolah punya. Okey. Antu ha, dia ambil kira ataupun tidak? Dia, dia pelibatan ni macam sepi tak taklimat lah. Okey, pelibatan extra curriculum ni maksud dia dia macam gotong royong. Betul? Ha, gotong royong. Puan boleh maklum kepada guru kelas. Okey, tu mungkin dia menyumbang kepada 10, 10% lah. Ha, dia macam backup lah, backup sumbangan luar. Ha, itu saja. Kalau macam sukan apa, ada ha, tak macam kita macam contoh dia, macam kita masuk Badminton ha, binten lah Okey. Uh, dia di bawah state. Okay. Okay. Saya lagi Cikgu Zul kata dia terang dalam PSK. Ah, okay, no? Okay. Okay. Saya sebab saya ambil keseluruhan. Okey. terima kasih. Okay. Yeah, ya, aktiviti kesemarkat. Betul Tu eh. Itu salah satu. No? Itu salah satu komponen dia. Ada tu. Tapi kena maklum dekat guru kelas Kata anak ni, base dia masuk tu. Dia tolong. Kalau ada gambar, lagi bagus lah bagi dekat Cikgu Kelas sebagai bukti. Ha, no? Ha, tu dia backup up dalam 10% Dia macam kita lah kalau dalam prestasi tu Sumbangan luar Ada 5% Haa ha, ha sekolah dari lawan Betul eh? Boleh dibi? Haa nah no? Tu make sure tolong bagi tahu dekat cikgu kelas Mereka yang akan isi dalam sistem Okey nak? No? Okey Sepi kepada PBD Pentaksiran berasakan bilik darjah Dia salah satu komponen daripada PBS tadi Okey Okey. Kita tengok pada carta ni. Carta ni tuan-tuan boleh search di dalam di dalam web banyaklah di dalam internet. Okey, ini secara ringkaslah. Boleh? Boleh. Nanti saya share, noh. Okey, apakah itu PBD? PBD ni sebenarnya dia adalah proses berterusan dalam PDP. Okey, yang kedua dia mendapatkan maklumat murid untuk mengetahui yang pertama, perkembangan dia Kemajuan dia, kebolehan dia, penguasaan dia Okey Mengapa PBD? Okey, bagi guru Guru boleh mengenal pasti kekuatan dan kelemahan murid dalam pembelajaran Yang kedua, mengesan perkembangan murid secara menyeluruh Merancang dan mengubah suai kaedah pengajaran Dan yang keempat, mengambil tindakan susulan Ketika dalam proses dalam kelas lah. Okey bagi murid pula okay, Bagi murid Tuan-tuan dan perempuan Boleh bantu anak okay, Melalui pentaisan kendiri Dan rakan sebaya Contoh dia mengenal Kekuatan dan kelemahan Dalam pelajaran Tuan-tuan ha, dan perempuan Boleh tengok anak Dari segi itu Lepas tu mengesan Perkembangan diri Anak Dia cenderung ke mana Dia ni Anak ni Minat sign ke Minat BM ke Minat Apa ha, Boleh Boleh kesan benda tu Lepas tu Meningkatkan pencapaian Pembelajaran Okey Okey, bagaimana PBD dilaksanakan? Yang pertama sekali PBD ni dia ada formatif. Formatif ni ada dua dan satu sumatif. Okey, formatif ni pentaksiran untuk pembelajaran, apa yang dia belajar dalam kelas. Lepas tu formatif pentaksiran sebagai pembelajaran. Ada juga. Okey. Lepas tu sumatif, pentaksiran tentang pembelajaran. Okey, sumatif pentaksiran untuk pembelajaran ialah tugas mingguan yang cikgu bagi latihan harian yang cikgu bagi soal jawab semasa di dalam kelas ok formatif yang kedua pentaksiran sebagai pembelajaran dari mingguan murid ataupun portfolio yang cikgu bagi ok so matih pula adalah ujian ataupun kuis yang cikgu bagi sebagai contoh di sekolah kita kita akan buat ujian pertengahan sesi akademik dengan ujian akhir sesi akademik itu salah satu komponen untuk menguji kognitif anak sebenarnya kognitif ni berarti apa yang dia belajar lah apa yang dia belajar ok ok guru melaksanakan PBD melalui kaedah yang pertama secara lisan ok secara lisan lepas tu secara pemerhatian kami tengok lah kelas dia ni aktif tak aktif contoh macam tu lah. dia ni boleh jawab tak jawab mungkin kami, mungkin kami bagi soalan ha, lisan pula secara bagi soalan ok lepas tu secara bertulis mungkin kami bagi latihan dekat dalam buku latihan. Okey, itu salah satu. Okey, kaedah dia. Okey. Okey, pelaporan PBD. Apa? Itu pelaporan PBD. Proses penyampaian maklumat pentaksiran tentang perkembangan dan kemajuan murid dari semasa ke semasa. Mengapa pelaporan PBD? Mengesan kemajuan murid. Bagaimana pelaporan PBD melaporkan dalam bentuk tahap penguasaan TP menggunakan template pelaporan. Okey. Ni aspek yang kita boleh tafsir. Okey. Dalam PBD itu saja. Skop PBD tadi. Okey. Contoh dia pengetahuan, kemahiran berfikir, kemahiran berbahasa, kemahiran mengira, kemahiran belajar, kemahiran bersosial, kemahiran manipulatif, kemahiran amali, kemahiran kinestetik, kreativiti, kesihatan dan kecergasan, amalan nilai murni dan juga sikap. Okey, ini ada dalam PBD tu. Okey, ini tahap pencapaian. Nah, no. sila tulis pi dah. Jadi double E, pencapaian. Okey, TP 1 2 3. Tuan-tuan dan perempuan set dalam pala aja. Satu, tahu, dua, faham, tiga, boleh buat. Kalau anak-anak tuan-tuan tahu, faham dan boleh buat, insyaAllah akan dapat tiga. Ha, tapi ada sesetengah bila kita bagi tas, so balik siapkan di rumah, dia bawa mai Macam mana kertas kosong Macam tu dia mai balik Kita tak tahu nak bagi berapa Mungkin kita boleh bagi takat satu Mungkin dia tahu okay? Mungkin dia faham Dan dia boleh buat Empat ni Empat, lima, enam ni Sebenarnya tinggi ha, Tapi di Sri Indra ni jarang lah Kita bagi Kecuali keh-keh tertentu Dua, tiga ni Dua, tiga ni Tapi setakat lah ni insyaAllah Allah kita akan bagi 4 ke atas. Lagi satu value untuk TP di Sindra ni berbeza dengan sekolah-sekolah lain. Okey, untuk TP ni kami ada dialog prestasi bersama guru-guru yang mengajar setiap mata pelajaran. Dia seolah bila nak bagi keluar result tu, macam slip PBD yang kami nak bagi tu, saya akan buat dialog prestasi dengan semua cikgu-cikgu, panggil dan tanya mengapa TP Sekian-sekian Contoh nama seorang anak Kalau 30 orang 30 orang tu kami akan semak Satu per satu By mata pelajaran Selepas dah selesai semua Dah puas hati Baru kita akan suruh ke kelas Print slip keluar Baik. Di sini Kualiti PBD Sangat-sangat Apa orang panggil? Sangat-sangat Apa? Dijagalah Walaupun kadang-kadang kita bagi empat Mungkin sekolah lain enam Mengapa yang empat ni boleh masuk derma yang man, Mengapa yang enam tu tak boleh masuk derma ha, Itu ada beza dia ha, Kita jaga sampai macam tu Dan betul-betul saja kita akan bagi ha, no? Kami akan semak satu persatu Kalau contoh murid di sekolah ni ada tujuh, tiga, satu Tak masuk perah, betul? Tujuh, tiga, satu Tujuh, tiga, satu itulah kami akan buat Lebih kurang berapa hari? Dua hari juga Dua hari ke tiga hari Kami akan semok satu per satu Dan saya akan tanya justifikasi Mengapa dia dapat enam, mengapa tak boleh dapat lima Mengapa ni dapat lima, mengapa tak boleh dapat enam Saya akan tanya betul-betul Boleh cari tak lah untuk dapat enam Ah, ha, Saya akan tanya cikgu sampai macam tu Okey Okey Ni pula UASA UASA ni maknanya berada di dalam Ruangan akademik tadi Okey, USA ni maknanya menguji apa yang anak tuan-tuan dan puan-puan belajar dekat kelas. Itu sahaja. Macam mana tuan-tuan dan puan-puan duk hantar anak tuition tu, okey saya sokonglah. Okey, untuk backup. Backup dia di di rumah lah selain daripada main handset saja kan. Ha, baik bagi tuition. Sebab kadang-kadang guru-guru ni saya akui, macam ada tadi cakap, akui lah. Kita memburu syllabus di samping memburu silibus Kita juga Ada aktiviti ad hoc Ad hoc ni berarti aktiviti-aktiviti Yang perlu kita laksanakan Dan di situ dah mengganggu Sedikit sebanyak masa PDPC Murid-murid tu ha, Jadi Di sini Sri Indra juga ambil okay, Minta lah cikgu-cikgu tu cover Kalau kata contoh sari tu Dia boleh masuk satu topik Mungkin dia akan cover dua topik Kami ambil langkah macam tu Sebab terlalu padat dah macam sekarang ni ha ni kita dah mesyuarat PBBI ni sebelum ni sebulan dah kami direct tanpa ada cuti direct ha setiap minggu esok pun ada lagi bahasa Cina cikgu Aiman dah kena main sekolah lagi so tak ada cuti ha nah no? okay, okey tentang PBS ni dan lepas ni tuan-tuan dan puan kalau orang tanya setlah dalam kepala PBS PBS ni secara holistik ha nah no? kecerungan anak kita mencari kecerungan anak tu kebolehan anak Okey no? jelas no? Kalau, kalau ada apa-apa boleh tanya cikgu kelas ataupun tanya saya sendiri Okey no? Bila taufiq wa wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh 15 minit cukup? cukup. bukan kurang? Okay, nak tambah eh? ya? Okay. <laughs> okay, sekian terima kasih Baik hadirin sekalian, uh, taklimat PBS telah pun terlaksana. Uh, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, uh, kita boleh uh, jadikan Cikgu Azwadi ini sebagai role model sebab untuk maklumanlah uh, anak anak anda beli